轻轻一袋满满的爱，里面有证言上人的祝福信以及纾困金。印裔家庭男主人沙西在疫情之下失业，但他的孩子也是慈济助学生，拿出竹筒和志工交换。祖母在上班呢。哦，上班耶！去学校。哦。Kalau kita buat wiring, kita tak boleh masuk orang punya rumah buat wiring. Memang susah juga. Sampai sekarang sudah 20 hari bulan. Sampai sekarang tak bayar duit sewa semua. Bil elektrik, bil air. Saya pun tak sangka Suci tiba-tiba datang bagi saya duit 800 bayar duit sewa semua. 另外一户七口之家生计也没有着落，终于开口向外求助。Punya kawan yang suruh saya cuba. Saya kadang-kadang malu, dia pun malu tambah minta lah. Ada orang banyak susah daripada kita kan. Lepas tu kawan saya marah saya, you pun susah mah, ada budak kecil 4 orang mah. You jangan fikir malu-malu, you minta tolong. Saya just cuba saja, saya pun yang ni pun saya tak percaya dapat. Tak tahu saya tiba-tiba dapat percaya dia. Betul-betul banyak thank you lah. Terima kasih. Betul-betul banyak thank you. Master kita menyeru virus membahayakan. Namun kami berupaya mencegah virus dengan amalan sikap hormat cermat. Jaga diri dengan sebaik-baiknya. 面对严峻的疫情，心求安定，温馨满盈。大爱新闻吕佳佳、钟婉莹，马来西亚报道。